Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Puan Nurul Adiba. Kami daripada kumpulan 6 akan membentangkan kajian tindakan kami yang bertajuk Meningkatkan Kemahiran Membaca 5 Orang Murid Tahun 2 Kelas Pemulihan Menggunakan Teknik Campaca di Sekolah Kebangsaan LKTP Bukit Besar. Ahli kumpulan kami terdiri daripada 5 orang. Yang pertama, Dayang Nurhana Fatin Matlan. Yang kedua, Nur Amira Akila binti Abdul Razak. Yang ketiga, Siti Aisyah binti Azhar. Yang keempat, Siti Nazira binti Bahti. Dan yang kelima adalah Winnie and Sayan Anak Lait. Saya mulakan pembentangan dengan refleksi pengajaran yang lalu. Menurut hasil pemerhatian dan penilaian yang telah dilaksanakan oleh guru, ramai murid yang masih belum menguasai kemahiran asas membaca seperti mengenal huruf, mengeja suku kata, serta memahami perkataan yang dibaca Menurut guru tersebut, antara punca utama yang dikenal pasti ialah kurang pendedahan kepada bahan bacaan di rumah, latar belakang keluarga serta suasana sekolah yang kurang kondusif. Meskipun pelbagai kaedah telah digunakan, guru mendapati bahawa pendekatan yang sedia ada masih belum mencukupi. Oleh itu, guru mencadangkan pendekatan yang lebih berkesan dan menarik untuk meningkatkan minat serta keberkesanan pengajaran. Kajian ini memfokuskan untuk memperkenalkan teknik dan pendekatan baharu bagi mengatasi kesukaran mengeja serta mengenal pasti suku kata dalam kalangan murid tahun 2 kelas pemulihan. Dan pendekatan yang telah kumpulan kami pilih adalah pendekatan yang berbentuk permainan. Dan permainan ini diberi nama campaca yang bermaksud campa, campur dan padan dan paca, padan dan baca. Objektif kajian ini secara umumnya adalah untuk meningkatkan kemahiran membaca dalam kalangan murid tahun 2, iaitu dengan membantu murid-murid menguasai dan mengenal pasti setiap suku kata menggunakan teknik campaca, iaitu campur, padan dan baca. Dengan adanya teknik yang diperkenalkan ini, diharap dapat sedikit sebanyak membantu murid-murid untuk menguasai kemahiran membaca serta mengenal pasti setiap suku kata dengan baik. Objektif khusus kajian ini pula adalah seperti yang di bawah. Yang pertama untuk meningkatkan lima, minat lima orang murid tahun dua kelas pemulihan dalam kemahiran membaca. Yang kedua untuk memastikan seratus peratus murid tahun dua kelas pemulihan dapat menguasai kemahiran membaca, yaitu dengan mengenal pasti serta menulis setiap suku kata menggunakan teknik campaca. Yang ketiga adalah untuk memastikan sifar murid tahun 2 dalam kelas pemulihan pada akhir tahun sesi persekolahan 2025. Sasaran kajian. Sasaran kajian terdiri daripada 5 orang murid tahun 2 yang dipilih daripada 11 orang murid di dalam kelas pemulihan di SKLKTP Bukit Besar. Pemilihan murid ini dibuat berdasarkan keputusan saringan awal guru yang menunjukkan mereka menghadapi kelemahan ketara dalam kemahiran asas membaca terutamanya dalam mengenal suku kata, kelancaran membaca serta pemahaman teks ringkas. Tinjauan awal. Tinjauan awal merupakan langkah yang penting dalam pelaksanaan sesuatu kajian tindakan bagi mengenal pasti masalah sebenar murid dalam kemahiran membaca serta membantu penyelidik merancang intervensi yang bersesuaian dan berkesan. Dalam konteks kajian ini, tinjauan awal dilaksanakan untuk mengesan tahap kemahiran membaca semasa dalam kalangan murid pemulihan dan dikenal pasti lemah serta mengenal pasti faktor penyumbang kepada kelemahan membaca. Instrumen pengumpulan data juga digunakan dalam kajian ini bagi tujuan pengumpulan data iaitu gabungan kaedah kualitatif dan kuantitatif. Antara instrumen yang digunakan termasuklah yang pertama ujian perbacaan iaitu lembaran kerja berbentuk suku kata, perkataan mudah dan ayat ringkas. Yang kedua, borang pemahatian guru yang mengandungi senarai semak berkaitan dengan aspek kefasihan, sebutan, penglibatan serta reaksi murid sepanjang aktiviti membaca dijalankan. Dan yang ketiga, untuk membuat separuh struktur bersama guru kelas pemulihan yang melibatkan beberapa soalan terbuka berkaitan latar belakang pembelajaran murid, pendekatan sedia ada serta persepsi guru terhadap minat dan cabaran murid dalam membaca. Dan yang terakhir, analisis dokumen iaitu semakan terhadap buku latihan bahasa Melayu murid bagi mengenal pasti tahap penguasaan suruh kata, ejaan dan juga penyalinan teks. Data cara pengumpulan dan analisis data. Tata cara pengumpulan data dilaksanakan secara terancang melalui empat langkah utama. Pertama, ujian perbacaan secara individu dalam suasana santai untuk menilai kebolehan sebenar murid tanpa tekanan. Langkah kedua melibatkan pemerhatian dalam kelas semasa sesi pengajaran Bahasa Melayu. Langkah ketiga pula ialah pelaksanaan sesi temubuat bersama guru kelas pemulihan dan langkah terakhir akan melibatkan analisis dokumen iaitu semakan terhadap buku latihan murid. Seterusnya adalah tata cara analisis data. Data yang dikumpul akan dianalisis secara gabungan. Ujian perbacaan dianalisis secara kuantitatif berdasarkan jumlah bacaan yang betul. Prestasi murid dikategorikan kepada empat tahap iaitu perlu bimbingan 0% hingga 49% pada tahap sederhana 50% hingga 69% pada tahap baik 70% hingga 84% dan pada tahap cemerlang 85% hingga 100%. Bagi data kualitatif pula, catatan pemerhatian dan transkrip temubual akan dianalisis secara tematik bagi mengenal pasti corak tingkah laku serta faktor utama yang menyumbang kepada kelemahan murid. Analisis dokumen pula akan menumpukan kepada keseragaman kemahiran asas membaca seperti ketepatan ejaan dan penyalinan yang ditunjukkan dalam hasil kerja bertulis murid. Dapatan tinjauan awal temubual Kumpulan kami telah menjalankan temubual dengan guru kelas pemulihan untuk mengetahui keadaan semasa kemahiran membaca murid-murid dan mendapatkan maklumat berkaitan ujian pra yang telah dilaksanakan oleh guru. Maklumat ini penting untuk memahami tahap kemahiran membaca murid sebelum intervensi dijalankan. Seterusnya, temubual telah dilaksanakan secara dalam talian dengan guru kelas pemulihan yang mengajar murid tahun 2 dan tahun 3 di SKLTTP Bukit Besar. Berikut merupakan dapatan penting yang diperoleh mengenai keadaan semasa kemahiran membaca dalam kalangan murid kelas pemulihan. Yang pertama, jumlah murid dalam kelas pemulihan. Guru melaporkan bahawa keseluruhan murid dalam kelas pemulihan berjumlah 16 orang, terdiri daripada 11 orang murid tahun 2 dan 5 orang murid tahun 3. Terdapat 5 orang murid yang masih berada dalam kumpulan lemah membaca. Seterusnya, pembentukan kumpulan berdasarkan pencapaian. Kumpulan murid dibentuk berdasarkan keputusan saringan awal dan kemajuan latihan mereka dalam latihan yang telah diberikan. Seterusnya, kumpulan yang lemah diberikan latihan yang lebih intensif dan lebih banyak aktiviti pengulangan. Manakala kumpulan yang lebih mahir diberikan bahan bacaan yang lebih mencabar. Modul dan lembaran latihan disediakan oleh pihak sekolah untuk membantu memantapkan kemahiran membaca murid. Dan yang ketiga, tahap kemahiran membaca murid. Guru melaporkan bahawa ada dalam kalangan murid yang masih tidak menguasai suku kata tertutup, keliru dengan diftong dan huruf gabungan serta tidak lancar membaca ayat dan banyak melakukan kesilapan ejaan. Keempat, faktor penyumbang masalah membaca. Kekurangan sokongan ibu bapa di rumah merupakan faktor utamanya menyumbang kepada masalah penguasaan membaca murid di mana Ramai ibu bapa yang tidak dapat memberikan perhatian dan bantuan yang mencukupi kepada anak-anak mereka dalam proses pembelajaran membaca disebabkan kesibukan bekerja. Seterusnya, kehadiran murid yang tidak konsisten juga dikenal pasti sebagai faktor yang memburukkan lagi masalah membaca. Murid sukar untuk fokus kerana masalah kesihatan disebabkan ramai murid yang sering batuk dan selesema semasa berada di dalam kelas yang menyebabkan pengajaran terganggu dan ini memberi kesan kepada pembelajaran mereka. Seterusnya, pendekatan pengajaran yang digunakan. Guru melaporkan bahawa pelbagai kaedah pengajaran telah dicuba termasuk kaedah fonik, suku kata, kaimbas, lagu dan cerita bergambar. Walau bagaimanapun, pendekatan yang digunakan tidak cukup berkesan untuk meningkatkan prestasi murid dalam penguasaan membaca. Dan yang terakhir, cadangan guru untuk penambahbaikan. Guru mencadangkan agar teknik pengajaran yang lebih menyeronokkan dan berasaskan permainan diperkenalkan untuk menarik perhatian murid. Seterusnya, pendekatan multisensori seperti yang dicadangkan melalui teknik campaca yang menggabungkan aktiviti fizikal, visual dan juga auditori dilihat sebagai intervensi yang berpotensi untuk meningkatkan penguasaan suku kata dalam kalangan murid. <tuh> Guru juga menyarankan agar kumpulan kecil diberikan lebih banyak tumpuan untuk memudahkan pembelajaran individu dan memastikan setiap murid mendapat bantuan yang sewajarnya seterusnya saya akan membentangkan tiga intervensi utama yang dicadangkan dalam pelaksanaan teknik jam baca. Ianya merangkumi dua aktiviti pengenalan serta satu latihan pengukuhan untuk mengukuhkan kemahiran literasi awal murid. Dalam usaha meningkatkan kemahiran membaca murid tahap 1, satu, satu intervensi menggunakan teknik campaca telah dicadangkan. Kemahiran membaca amat penting kerana ia menjadi asas kepada proses pembelajaran serta pembinaan kecekapan murid dalam memahami, menginterpretasi dan mengaplikasikan maklumat dengan berkesan. Aktiviti pertama yang dijalankan ialah memperkenalkan teknik campa. Dalam aktiviti ini, guru akan memberikan penerangan ringkas tentang objektif permainan serta cara penggunaan roda putar dan tag bina ayat. Uh, murid akan memutar roda untuk mendapatkan satu huruf konsonan. Contohnya huruf K. Kemudian mereka akan memilih satu tag bina ayat yang mengandungi huruf vokal. Contohnya E. Kedua-dua huruf ini akan digabungkan untuk membentuk membentuk suku kata seperti ka. Murid juga digalakkan untuk membina perkataan penuh seperti kamu sekiranya mereka mampu. Seterusnya, murid akan menulis suku kata atau perkataan tersebut di papan putih dan membaca hasil binaan mereka secara lisan. Guru akan membimbing dari segi sebutan dan ejaan yang betul. Aktiviti ini diulang untuk beberapa murid bagi memberi peluang yang sama rata untuk mereka semua bermain. Berikut merupakan contoh permainan roda putar menggunakan teknik campak. Di akhir sesi, guru membuat rumusan dengan mengukuhkan pemahaman murid dan menggalakkan mereka memberikan contoh suku kata lain yang boleh dibentuk. Aktiviti ini amat sesuai dijalankan secara individu supaya tumpuan dapat diberikan kepada prestasi setiap murid secara lebih menyeluruh dan berkesan. Aktiviti kedua dalam intervensi ini ialah memperkenalkan teknik baca. Aktiviti ini diinspirasikan daripada permainan Scrabble tetapi ianya menggunakan kat suku kata dua huruf. Tujuan utama adalah untuk membantu murid membina perkataan dan ayat melalui permainan yang menyeronokkan dan merangsang minda. Aktiviti dimulakan dengan guru membahagikan murid kepada kumpulan kecil iaitu dua hingga tiga orang bagi setiap kumpulan. Guru akan menyediakan papan grid dan satu kotak yang berisi kad suku kata seperti ba ku, tu, cha dan lam. Murid kemudian memilih lima kad dan menyusunnya secara melintang di baris tengah grid. Seterusnya, murid meneliti kad yang tersedia dan cuba menyambungkannya untuk membentuk perkataan baharu, sama ada secara mendatar ataupun menegak. Sebagai contoh, jika kad ku sudah ada di papan dan murid memiliki kad bu mereka boleh membentuk perkataan buku. Selepas itu, murid perlu membina ayat muda menggunakan perkataan tersebut seperti saya baca buku. Guru akan membimbing murid yang memerlukan sokongan untuk membina ayat dan sekiranya ayat tersebut betul, murid akan menulisnya di papan putih. Murid juga digalakkan untuk membina sebanyak mungkin perkataan daripada baki ayat yang mereka miliki. Aktiviti ini memberi peluang kepada murid untuk mengembangkan kosakata, meningkatkan kemahiran membaca dan membina struktur ayat secara kreatif. Berikut merupakan gambaran ataupun lakaran kasar permainan menggunakan teknik baca. Di akhir sesi, guru membuat rumusan dan menggalakkan murid menyebut ayat-ayat yang telah dibina serta berkongsi suku kata yang mereka paling suka. Aktiviti ini bukan sahaja mengukuhkan pemahaman murid tentang suku kata dan pembentukan ayat, tetapi juga membina keyakinan mereka dalam penggunaan bahasa secara lisan dan bertulis. Latihan pengukuhan dalam teknik campaca bertujuan untuk mengukuhkan kefahaman murid dalam mengenal pasti dan membina suku kata serta membentuk perkataan dan ayat yang bermakna. Latihan ini dibahagikan kepada dua bahagian bagi setiap teknik iaitu campa dan paca dan boleh dijalankan secara individu ataupun berkumpulan. Bagi teknik campa, bahagian satu melibatkan latihan melengkapkan suku kata asas KV iaitu konsonan tambah vokal. Manakala bahagian dua pula memberi fokus kepada menyusun suku kata untuk agar ianya dapat menjadi satu perkataan yang bermakna. Bagi teknik paca pula, bahagian satu menumpukan kepada padanan gambar dengan perkataan berdasarkan suku kata yang dipelajari. Dan bahagian dua pula melibatkan pembinaan ayat mudah. Guru boleh menggunakan lembaran kerja ataupun latihan lisan di papan putih. Sesi ini diakhiri dengan pembetulan dan refleksi agar murid dapat memperbaiki ejaan serta memahami struktur bahasa dengan lebih jelas. Pelaksanaan teknik campaca ini disokong oleh dua teori utama. Yang pertama adalah teori konstruktivisme sosial oleh Lev Vygotsky. Beliau menekankan konsep zone of proximal development, iaitu apa yang murid boleh lakukan sendiri dan apa yang boleh dicapai dengan bimbingan, di mana guru bertindak sebagai fasilitator dengan membimbing murid membentuk suku kata dan membaca melalui penerokaan serta manipulasi bahan. Ini menyokong pembelajaran aktif dan membantu guru mengenal pasti potensi murid. Teori yang kedua pula ialah teori pelbagai kecerdasan oleh Howard Gardner. Um, teknik campaca ini merangsang beberapa kecerdasan serentak antaranya linguistik, kinestetik, visual special dan juga interpersonal. Aktiviti seperti menggerakkan roda, menyusun kad, menulis, membaca serta bekerjasama dalam kumpulan menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan dan berkesan. Kesimpulannya, kedua-dua teori ini menyokong keperluan murid untuk belajar secara aktif, tersusun dan mengikut gaya pembelajaran masing-masing. Itu sahaja daripada saya, saya serahkan kepada pembentang yang seterusnya. Seterusnya, bagi menilai keberkesanan intervensi teknik campaca, tiga kaedah penilaian telah dicadangkan. Pertama, borong pemerhatian guru telah digunakan untuk menilai minat dan penglibatan murid dalam aktiviti membaca. Kedua, perbandingan skor baca pra dan pasca bacaan telah dijalankan untuk mengukur peningkatan kemahiran membaca murid. Dan yang ketiga ialah rubrik penilaian guru digunakan untuk menilai tahap pengusahaan suku kata melalui aktiviti jam baca. Cadangan penilaian untuk menjawab objektif pertama iaitu meningkatkan minat membaca murid tahun 2 pemulihan melalui borang pemerhatian guru. Penilaian dijalankan melalui borang pemerhatian guru yang telah direka khas untuk menilai penglibatan dan tahap pengusahaan murid tahun 2 dalam kemahiran membaca menggunakan teknik campaca. Pemerhatian ini memfokuskan kepada keaktifan, kefahaman dan keyakinan murid semasa aktiviti dijalankan. Setiap debatan akan direkodkan dalam borang senarai semak dan akan disertakan ruangan catatan untuk maklumat tambahan. Bahagian catatan umum guru akan digunakan sebagai refleksi secara lisan ataupun bertulis untuk mengenal pasti aktiviti yang diminati oleh murid. Selain itu, temu bual para struktur bersama murid dan guru juga telah dilaksanakan bagi menilai perubahan minat terhadap pembelajaran membaca. Keseluruhan dapat keseluruhan dapatan dianalisis secara tematik dan tahap penglibatan murid telah dikategorikan kepada 3 bahagian iaitu aktif, sederhana ataupun kurang aktif. Keberhasilan dijangka apabila sekurang-kurangnya 4 daripada 5 murid telah menunjukkan peningkatan minat dan penyertaan aktif dalam aktiviti campaca. Untuk objektif kedua pula iaitu memastikan 100% murid tahun 2 menguasai kemahiran membaca iaitu dengan mengenal pasti serta menulis setiap suku kata menggunakan teknik campaca menggunakan perbandingan skor pra dan pasca bacaan. Objektif ini akan dinilai melalui pelaksanaan ujian pra dan pasca bacaan yang mengukur keupayaan murid dalam mengenal pasti, menyebut, membina dan menulis suku kata serta perkataan mudah menggunakan teknik campaca. Skor ujian ini akan dianalisis secara peratusan untuk menilai peningkatan prestasi setiap murid. Hasil penilaian ini akan dianalisis secara naratif dan kuantitatif, kemudian akan dibandingkan dengan prestasi awal murid semasa tinjauan awal. Guru turut mengambil kira penguasaan kandungan suku kata, kecekapan literasi, penglibatan murid, dan sikap terhadap pembelajaran berdasarkan penilaian berterusan. Petunjuk keberkesanan hak Petunjuk keberhasilan bagi objektif ini ialah apabila semua murid mencapai literasi minimum yang membolehkan mereka tidak lagi dikategorikan sebagai murid pemulihan seperti yang telah ditunjukkan melalui skor ujian pasca dan pertimbangan guru terhadap keseluruhan prestasi murid. Ceterangan penilaian untuk objektif yang terakhir iaitu objektif ketiga ialah untuk memastikan sifar murid tahun 2 dalam kelas pemulihan pada akhir tahun sesi persekolahan menggunakan rubrik penilaian guru. Penilai bagi objektif ini dijalankan dengan lebih menyeluruh melalui analisis dokumen, ujian berkala serta penilaian guru pemulihan. Guru Buku latihan murid akan dianalisis bagi melihat kemajuan dalam penyalinan, pengejaan dan juga struktur ayat. Penilaian formatif mingguan akan dijalankan untuk menilai tahap penguasaan secara berperingkat. Di samping itu, latihan pengukuhan yang dijalankan melalui lembaran kerja juga akan dinilai menggunakan rubrik khusus yang menilai ketetapan penulisan, susunan buku suku kata dan kefasihan membaca. Pemerhatian semasa aktiviti turut akan digunakan bagi menilai sama ada murid memben dapat membentuk suku kata dengan betul dan menulisnya dengan tepat. Temubual susulan bersama guru pemulihan akan dijalankan untuk mendapatkan lagi bakut bahas tentang perkembangan murid serta kemungkinan mereka keluar daripada program pemulihan. Petunjuk keberhasilan bagi objektif ini adalah apabila kelima-lima orang murid telah mencapai tahap baik dan ke atas dalam rubrik penilaian selepas pelaksanaan intervensi. Berikut merupakan rubrik penilaian yang akan diberikan kepada guru untuk menilai tahap prestasi murid dalam aspek seperti kenal pasti suku kata, membentuk perkataan, menulis suku kata, membina dan membaca ayat dan penglibatan dan keyakinan. Sekian saja daripada saya, saya akan serahkan kepada pembentang yang seterusnya. Dan untuk jadual Jadual pelaksanaan adalah seperti berikut iaitu tempoh kajian dijalankan adalah selama 4 bulan dari bulan Februari sehingga Mei 2025. Pada bulan Februari kami telah mengenal pasti isu pembelajaran dan membuat tinjauan awal dan pada Mac kami mereka dan menjadikan instrumen pengumpulan data dan melaksanakan pengumpulan data dan pada April kami meneruskan pengumpulan data analisis analisis data dan proses mengenal pasti dapatan awal dan pada Mei kami membuat perbincangan dan cadangan intervensi serta menyediakan laporan kajian. Seterusnya, saya akan membentangkan untuk anggaran perbelanjaan. Tujuan adalah untuk menjadikan bahan mengajar untuk program intervensi literasi menggunakan permainan campah dan pacar. Ciri-ciri bahan yang kami gunakan adalah untuk lebih fokus untuk yang menarik, interaktif, murah dan mesra murid. Senarai bahan dan anggaran kos adalah pertama kami menggunakan kad manila sebanyak 15 helai untuk kegunaan membuat roda putar dan suku kata. Seterusnya kadbod ataupun kotak terpakai digunakan untuk base papan permainan. Dan seterusnya kami menggunakan gunting dan gam untuk menyediakan bahan dan pen marker dan warna untuk menulis dan mewarna dan yang terakhir kami menggunakan gum spray ataupun double tap untuk melekatkan bahan atas menila ataupun kad dan total kos untuk bahan kami, yang digunakan kami adalah sebanyak RM62.50 manfaat BBM yang telah diusulkan adalah pertama untuk meningkatkan penglibatan murid secara aktif yang, sedu, yang kedua adalah menjadikan PNP lebih menyenangkan dan seterusnya adalah menyokong interaksi literasi secara kreatif Secara kesimpulannya, kajian tindakan ini dia bertujuan untuk meningkatkan kemahiran membaca murid tahun 2 kelas pemulihan melalui intervensi teknik campaca. Intervensi ini menggunakan aktiviti berasaskan roda putar dan permainan suku kata untuk menarik minat dan penglibatan aktif murid. Pendekatan yang menyeronakan ini dapat memfokuskan kepada penguasaan suku kata, membantu murid mengenal pasti, membina dan menyebut suku kata serta membaca perkataan dengan lebih mudah dan lancar. Keberkesanan intervensi dinilai melalui ujian pra dan pasca, porang pemerhatian guru, rubrik analisis, serta temu bual bersama murid dan juga guru untuk mengukur peningkatan kemahiran membaca murid. Sekian saja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.